bang, tak bang, saya pergi cari budak dulu bang. Woi! Woi! Weh, apa gila oi? Orang tu nak ambil ikut kau, apa dorang pun ikut kau. Apa gila oi weh? Orang tu sampai gila babi hang pergi mati orang tu. Hang tengok orang tu ni. Hang kenapa ya weh? Hang lari bila apa? Ampi. Hang gila betul ya. Hang mampu je. Orang tu sampai aku bukan nak ni teruk weh orang tu. Hang nombor plate hang apa weh? Dah hang nama apa? Hang nama apa? Hang tahu aku siapa? Hang ikut aku. Hang pusing balik motor hang pergi dalam. Hang dengan bagi bawa hang pergi balai. Ada kan hang boleh hang berhenti lah tu. Hang gila betul ya. Hampir belah sana. Lagi hantar kita je. Kau dah singgah tak kawan?